Mari batin lah. Semua kubah akan pilih. Ya? Tak semua nejat. Itu kami esat. Apa? Api-api. Tak semua nejat itu milik. Ujian nanti. Nawara. Lecun sah. Kala. Tak ada. Cera besar. Tak air kena kejat. Demam tak. Terbentuk itu. Terbentuk. Namamba atau namangat. Harang utal. Namu tak. Amin. Amin. Mucah asakan itu. Wadah tak sikit. Saya ini sibidi. Adakah mucah asakan lanjara. Mucah asakan lakana sibidi. Situ sah fitnya Rudy. Miti. Aman tiga utrat. Akan lanjara ya koftan. Milik kita mucah politik bayu. Inam cikal lan. Fitnya pun bodoh ya nama nanjur. Amin. Ya Allah kakek. Bodoh. Yesus ini lelaki lagi Yesus.